7, 0, 100. 13e, 18, 1, 90, 80, 60, 17, 20, desalniettemin, 8, 16. Was up, Lando? Yeah, 8, 16, not bomb. Numbers. 50. 50. 70. 70. 15. 15. Dia kayak diteken-teken gitu angkanya. 6. Iya. 14. 14. Bagus. 2. 2. 11. 11. 40. 40. 5. 5. 12. 3. Anjay, tekan yo. 10. 10. 6. 6. Roze. Roze. Paars.